Acung. Sekejap. Nak makan ha? Nak makan cookies dari... Eh, I ada hantar dia punya. Astaghfirullahalazim. Asal tempat eh? Tak, I live kat mana? Cuba lah tengok kat IG. I terlive dekat. Oh, betul lah, betul. Bukan private kan? Tak. Nak makan cookies dari Mia. Ada tak? Tengok WhatsApp. M-I-E M-I-E-Y A-Q-I-R-A. Okay. Berapa yang berapa sikit gram? 200 gram for 20 300 gram for 20. Sekejap. 안녕하세요. Hei, saya dah tak sabar nak tunggu kissing pun. Sabar. Dah post dah tadi. Saya nak cakap thank you so much kat semua orang yang beli kissing. Thank you. Sekarang nak buat benda lain. So, korang sabar je. Saya nak makan cookies dari my childhood friend. Apanya dia Dek Yah. Tapi dia punya IG Mia Kira. Shakira. Orang panggil Shakira. Mia ke? Mia ke Shakira? Lebih kurang macam tu lah nama dia. Mew. So ni cookies dia. Siapa yang tengah cari cookies malam, ada orang cakap kat I, ada orang cari cookies. So if you guys nak makan this cookies, korang kena order dekat ni kira. Banyak lah. Ni, this is 200 gram. RM20. Kita makan. Memang suka pakai shawl design macam gitu eh. Tak payah gosok. Ya, yeah, betul. Sekarang ni, semua orang pun malas masuk air. Ini memang dia punya signature. Signature show. Yeah. So if you nak dapatkan signature show I, you kena Coming soon. Follow I punya Chada Shop MY. Hari ni kawan I kat sebelah je. Stay epic 4. Kenapa nak kena judge lah? Bismillahirrahmanirrahim. Cepat baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ya Allah amin. Boleh stop je. Kan. Yeah. Dapat cookies. Rangup tu. Rangup je famous. Apa? Tip rangup. Tip sorry call. Coklat chip dia banyak, dah tunjuk you. Dua kali ngap ke? Kalau air lah. Banyak. Kena jauh kerjik je. Full lah. I think kalau you letak phone tu kat tepi kan, boleh dengar you rangup macam mana. Tak eh. Lebih kurang dengar. Tapi tu dia. Dia ada ni lah. Pasang lah. Ha. Jauh kerjik. Okay. Lebih kurang dengar. Kriuk. Sedap. Coklat banyak gila. I suka. I love it. Coklat habis kan? Dia macam dia bukan okay, biasanya honestly biasanya I akan dapat coklat chip yang chip dia yang kicap perdaya coklat dia mesti rasa murah. Faham tak? Coklat murah. But this one I think must be premium. Maaf. Dah. Jangan gelak kicap ah. Kau suka ya? Benda salah juga suka ya? So korang siapa yang beli cookies, nak makan cookies, pergi follow Mia Kira. Follow. Tak follow, saya cari seorang. Takut.
panas langsung. Orang ramah ni pun cakap kat air, dia kata very delicious. Dah dah makan tu nanti gemuk. I gemuk ke you gemuk? Pilih. Paling sedap ke? Bukanlah paling sedap. Honestly, sorry. Sorry dek ya, dek yang marah I. I mean lah, like, dia lain daripada lain dia punya cookies. Biasanya okay, kalau tanya pasal chocolate chip, I would say this one is the best. Mm-hmm. But if you cakap pasal macam other flavour, but this one dia chocolate chip je, dia tak ada apa? Nut, dia tak ada kacang. So biasanya, biasanya chocolate chip ni kalau tak ada kacang, dia susah nak sedap. Dia memang kena ada kacang. But as for this one, I am in love with it because there's no kacang but still perfect. Tolong halau ramai-ramai kat muka tu, yuk. Kita nak ke tepi, sorry guys. Dia nak I stay pretty. Sorry, Dek Ya. Sorry, Dek Ya. Dah makan, cara makan lebih dari satu. Nampak tak? Orang sebelah ingat lebih. Saya nak makan sampai half. Makan je. Jadi kenyang kan. Do you think it's sweet? Hmm. I think it's just fine. It's just nice, betul? Dia biasanya bukan clear lah. Dia punya sebab coklat chip dia banyak tau. Coklat so chip dia jadi manis, betul? Gila. Tapi ni okey. Betul? Biasanya apa tu doh kan? Doh kan tepi tu. Yang doh tu je dah manis biasanya orang buat. So bila dengan coklat chip dia akan jadi macam kau nak potong kaki ke sekarang ni tu. Apa dia suan tak? Ya. Sebab bukan sebab dia ya, tapi sebab dia ya kah? Sedap. Tak. Tak, orang sebelah ni tak makan manis. So orang sebelah ni tak makan manis, betul? Tapi dah nak setengah lah. Bukti I makan. I said buat live sebab I nak korang tengok I makan. I jujur guys, kalau I tak suka, I cakap I tak suka. Tapi ni sedap. Mantap. Dia tak makan manis tapi dia mesti manis kan? Terima kasih. Special beli kat mana? Dekat IOI. Tak, sekarang ni topik kita cookies. Apa boleh lah, spek juga lah. Spek dekat IOI City Mall. Kalau saya dah boleh saya good luck. Jadi tiba-tiba dia lipas ni bapak sendiri kan, kenapa kan? Kalau saya boleh saya good luck. Good luck Alif. Anyway guys, saya tunjuk tu je. Saya tunjuk yang saya makan cookies. And cookies dia sedap. So if you guys nak beli, korang kena pergi beli dekat Mi Akira tu. Saya panggil dia Dek Ya, tapi korang tak boleh panggil dia Dek Ya sebab korang tak kenal dia daripada umur 4 tahun. Sekian, terima kasih. Thanks for watching. Sekejap lagi ada orang komen, ada yang muka macam Afgan tu, siapa nama dia? Siapa yang cakap? Tahu? Tonce nama dia. Kau ni buat fake account. Cuba guna account betul. Tu tanya, meh tanya. Aku sukalah bertopengkan fake account ni. Boring. Your life is so boring. Muka ada Ira, Mia Sara. Mia Sara ada dia. Mia Sara yang Iras ai. Lah. Orang tak makan manis tu tak nak say hi ke. Dia dah cakap hi dari tadi. Ya Allah korang. Hello. Dah tu je. Dah lagi I nak review a cake and also ada kuih. So if you guys nak tengok I makan cake apa dan kuih apa, korang kena stay tune je lagi. I live lagi tau. Bye. I sekarang nak makan Pak Gembus. Pak Gembus? Pak Gembus. Bye korang. Assalamualaikum.